Tuhan yang maha segala-galanya. Dia akan melakukan segala-galanya untuk kita manusia. Okey, saya mencari Tuhan seperti itu. Saya mencari Allah yang seperti itu. Saya jujur saya cakap. Sebab tu saya jujur saya mohon ampun dan maaf sekali lagi kalau ini menyakiti hati Abang Gut. Saya mohon ampun dan maaf. Sebab tu saya jujur kalau saya pergi macam acara untuk berzikir pada Mr. M, saya mohon ampun dan maaf. Saya akan balik, saya akan puji Allah lebih lagi. Contohnya saya puji Mr. M 30 kali di depan ramai orang, tapi saya balik rumah saya akan sebut Allah, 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 ya Allah, Allah, ya Allah. Saya akan puji Allah, saya akan menyebut nama Allah lebih lagi. Sebab saya jujur saya cakap, saya tak cari agama, saya cari Tuhan. Saya tak cari agama. Daripada kecil saya tak cari agama, saya cari Tuhan. Okey, saya mohon ampun dan maaf kalau saya menyakit dan singgung hati siapa-siapa. Okey, itu yang saya cari. Sebab tu yang saya tahu Tuhan tu maha benar. Saya tak kata orang lain salah, Tuhan tu maha benar. Kebenaran tetap kebenaran bang. Saya mohon ampun dan maaf. Sebab tu saya pernah dihina. Jujur saya cerita balik, saya pernah dihina semasa kecil pada umur tak silap saya 7 atau 8 tahun. Jadi satu tragedi, iaitu kawan saya beragama lama saya mohon ampun dan maaf kalau buka aib siapa-siapa. Saya tak mau berkitar nama sama kawan saya dia mengambil pensel kawan India saya dalam satu kelas. Sebab ayah saya, arwah ayah saya selalu mengata macam ni. Nama dia Ahmad Zaki, dia seorang yang baik. Dia kata, Allah adik, Allah tu maha adil. Adik, Allah tu maha kuasa. Ingat tu. Sebab saya ingat benda tu masuk dalam kepala otak saya sampai sekarang. Sebab tu, masa benda tu terjadi, saya membela orang India tu yang beragama lain. Sebab dia yang benar, memang pensel dia dicuri. Dan orang yang mencuri tu curi depan mata saya. Sebab dalam kelas tu, orang lain tak ada. Kami ada lebih kurang dalam 6-7 orang dalam kelas tu. Yang ada dalam kelas tu semualah beragama sama dengan saya. Saya mohon ampun dan maaf lah. Masa tu saya membela orang India tu di hadapan cikgu, dan cikgu pun tanya, saya membela dia, saya saksi mata. Saya kata, ini pensel kawan saya, nama tak boleh beritahu, nama India, nama tak boleh beritahu. Lepas tu lepas cikgu dah tak ada, cikgu dah suruh bagi balik, cikgu dah marah budak lelaki tu. Semua budak yang agama lama saya datang menghina saya. Anda ni murtad, anda ni kafir, tolong orang kafir, anda ni kafir, anda ni saya mohon ampun dan maaf kalau kata-kata saya menyakitkan hati siapa-siapa. DODOH, mereka hina saya macam-macam. Saya pun apalah, nak buat macam mana. Saya tahu Allah tu adil, saya tahu Allah tu baik, saya tahu Allah tu kudus ataupun suci. Saya tak kisah dihina. Daripada kecil saya tak kisah. Orang nak hina saya, hina lah. Janji saya ada Allah. Sebab tu kalau saya dihina, saya dikucilkan, saya direndahkan, saya dipinggirkan apa kan, saya selalu berdoa macam ni sebelum tidur. Ya Allah, ya Allah, cikgu cakap, ustazah cakap, kalau masuk syurga semua doa kita dimakbulkan. Sebab kat syurga semua doa kan Tuhan makbulkan. Kita nak apa saja Tuhan akan bagi. Saya selalu ustaz dengan cikgu cakap kat saya macam tu, saya pun bersemangat sangat-sangat. Lepas tu saya balik, bila saya sedih saya suruh balik, sebelum tidur saya akan berdoa. Ya Allah, ya Allah, hari ni saya sedih sangat-sangat. Saya kena macam ni. Saya cerita ke Allah, saya kena macam ni, saya kena macam ni. Boleh tak saya nak tengok Allah malam ni? Dalam mimpi pun jadilah. Tolonglah datang dalam mimpi. So, apabila saya berdoa macam ni, selalu datang sosok seseorang yang bercahaya keemasan. Memang cerah sangat-sangat, memang cantik sangat-sangat. Lepas tu, belakang dia ada salib ataupun cross. Dulu saya tak tahu apa-apa, tapi bila saya bangun tidur, saya tak akan berpeluh, saya tak akan apa-apa. Saya rasa damai sejahtera. Dulu saya tak faham apa-apa. Saya tak faham itu damai sejahtera. Saya tak faham apa-apa, jujur saya cakap. Masa tu saya manusia yang paling BODOH. Saya tak tahu apa-apa. Saya mohon ampun dan maaf lah. Okey. Selepas lama-lama barulah saya tahu. Lepas tu saya ulang balik, saya cerita balik. Sampaikan pada tahun 2022 saya dapat satu depresi yang teruk. Saya buat segala yang
ajaran agama lama saya mohon ampun dan maaf. Saya buat semua tak boleh menenangkan saya. Saya macam dihasut untuk BUNUH diri. Saya dihasut untuk terjun sungai, terjun bangunan. Saya dihasut benda tu. Saya pun cuba dengar macam-macam ayat dalam kitab suci. Saya mohon ampun dan maaf, agama lama saya dengar pun saya masih dalam tekanan. Saya pun tak tahu nak buat macam mana. Saya buka YouTube dengar ayat 3 kul dan macam-macam saya dengar, tapi tak boleh nak menenangkan diri saya. Saya stay nak BUNUH diri saya. Saya pun tak faham. Saya semayang kadang, tapi jujurlah kadang ada awal waktu, kadang ada ujung-ujung waktu, ada kadang saya kodor balik. Saya jujur, saya tak mau menipu sebab Tuhan Yesus tak melarang saya menipu. Kalau saya menipu, nanti Tuhan marah. Saya jauh dengan Tuhan. Bila saya jauh dengan Tuhan, saya masuk neraka. Saya tak mau benda tu. Saya nak dekat dengan Tuhan Yesus. Saya nak dekat dengan Tuhan Yesus. Okey. Lepas tu, saya pun masa tu saya dapat bisikan dalam hati. Setiap kali saya nak bunuh diri, saya dapat bisikan dalam hati. Dia kata jangan buat. Saya tak tahu bisikan tu apa, tapi sekarang saya tahu itu adalah bisikan Roh Kudus. Okey. Lepas tu sampailah sekali saya betul-betul depres. Saya dah ambil pisau, saya dah niat nak tikam jantung saya. Saya ambil pisau, saya tarik tangan saya nak tikam jantung saya. Ada macam satu tangan atau petamparan tolak tangan saya dan saya cucuk lengan kiri saya. Kalau kita jumpa face to face, saya boleh tunjuk, masih ada bekas, saya tak tipu. Saya cucuk lengan kiri saya. Okey, saya cucuk lengan kiri saya. Lepas tu ada orang kat situ tangkap saya, ikat saya sampai ke polis pun datang. Saya cerita penuh ni. Polis datang, dia gari saya semua. Masuk saya pergi hospital, mereka rawat saya punya luka apa semua. Lepas tu mereka hantar saya ke ward hilangkan tekanan, iaitu ward hilangkan pressure. Okey, saya masuk ward tu sebulan lebih. Sampaikan dalam tu saya dapat bisikan hati. Dia kata baca balik dan semayang balik. Saya pun baca. Dengan bimbingan bisikan hati tu, saya rasa seronok, saya rasa tenang balik dan saya tak rasa nak kill myself. Saya tak rasa nak bunuh diri. Dengan bimbingan bisikan tu, saya pun tak tahu bisikan tu apa. Okay. Lepas tu saya keluar, saya kerja macam biasa balik. Lepas tu saya dapat balik depress balik, saya dapat balik tekanan bang. Saya dapat balik tekanan walaupun saya semayang 5 waktu. Saya mohon ampun dan maaf ya bang. Saya ada dengar kitab-kitab daripada agama lama saya dengar balik, tapi still saya tekanan. Last kali saya cakap, Allah engkau tak wujud, Allah engkau tak benar, Allah engkau syaitan. Saya jujur saya cakap ni. Saya pernah cakap Allah syaitan. Saya pernah cakap. Saya jujur, saya tak mau menipu. Dan saya juga pernah ambil nama, aduh ya Allah, ampun ya cukup. Saya pernah ambil nama Allah, saya letak dalam toilet, saya kencing. Saya jujur, saya tak mau menipu. Saya pernah buat. Saya jujur, saya pernah buat. Dan pada hujung tahun 2022, masa tu saya tak terima Tuhan. Sebelum tu saya tak terima Tuhan. Lepas 6 bulan tu saya memang tak terima Tuhan. Saya buang semua Tuhan. Pada hujung tahun 2022, saya dapat satu bisikan di dalam hati. Syah, cari balik Tuhan. Anda bukan macam ni. Bisikan dalam hati tu cakap macam tu. Sebab tu saya tengok balik semua Tuhan. Saya tengok Buddha, saya tengok Hindu, saya tengok Jew, saya tengok agama lama saya balik. Lepas tu saya tengok Kristian, saya tertarik. Okay, sebelum saya mengikut Tuhan Yesus ni, saya ikut satu-satu. Jujur saya cakap, saya pernah lalu depan rumah Cina, ada macam mereka punya kuil lah, macam tokong tu. Saya tunduk. Saya tak tahu apa-apa, saya tunduk. Saya pernah buat yang tu. Saya tak menipu. Hindu pernah, Cina pernah, semua saya buat. Saya tak menipu, saya pernah buat. Saya pergi duduk kat tokong tu, saya duduk. Tokong, tolong saya. Saya cakap macam tu, saya pernah cakap. Saya pernah cakap, Tuhan, saya tak tahu anda, tapi tolong saya. Tapi saya tak pernah rasa damai sejahtera bila saya buat macam tu. Sampaikan saya dengar tentang I believe the God the Father, Christ Son, Holy Spirit. Saya percaya Tuhan Bapa, Kristus Anak dan Roh Kudus. Sejak tu saya rasa damai sejahtera, saya rasa dilindungi, saya rasa dibimbing balik. Saya rasa tenang. Sejak tu saya keluar mana-mana. Saya keluar pada rumah malam-malam kan. Kadang-kadang saya keluar pukul 1 pagi, 2 pagi. Saya akan kata, saya dilindungi oleh Tuhan Bapa, Putera dan Roh Kudus. I will be protection by God the Father, Kasih Son, Holy Spirit. Saya dilindungi macam tu. Sampaikan saya belajar daripada internet, saya belajar pada Facebook, saya belajar pada TikTok tentang Bible. Masa tu baru saya tahu, oh this is Tritunggal, iaitu Bapa adalah Allah,
Anak adalah Allah, Roh Kudus adalah Allah, ataupun Yehovah. Okey. Lepas tu baru saya kata, oh Tuhan Yesus. Okey, sejak tu saya mula berdoa dalam nama Tuhan Yesus. Dan setiap doa saya, puji Tuhan, Tuhan tunjukkan kat saya. Wow, Tuhan Yesus ni wujud. Sampaikan last sekali saya cabar Tuhan. Tuhan Yesus, kalau betul kau Tuhan yang hidup dengan kami, kalau betul kau wujud, kalau betul kau wujud, aku bersumpah dan berjanji, kalau kau tutup 3 kedai yang saya nak pergi makan ni, saya akan berjalan pergi gereja. Dan puji Tuhan, 3 kedai itu tutup bang. Tak pernah 3 kedai itu tutup dalam hari dan masa yang sama, kalau kecuali bukan hari raya. 3 kedai yang saya nak pergi itu tutup, tak buka lagi. Dan saya dah bersumpah dan berjanji. Saya paling takut dengan sumpah dan janji, sebab sumpah itu adalah tahta Tuhan. Saya tak paling takut. Sebab tu saya dah bersumpah dan berjanji, saya berjalan ke gereja. Sampai saya berjalan ke gereja, saya rasa damai sejahtera yang luar biasa bang. Saya rasa macam ada angin. Saya dah sampai depan pintu pagar saja, saya rasa ada angin tiup di sekeliling badan saya. Ya Tuhan, rasa sejuk sangat-sangat. Dan angin tu tolak saya masuk dan saya sampai ke depan pintu gereja. Dan itulah yang terjadi macam saya cerita tadi. Roh Kudus bimbing saya tengok kiri, saya berdoa depan patung Tuhan Yesus. Tapi saya tak minta kat patung ya. Saya minta kat Tuhan yang maha kuasa dan maha segala-galanya, yang berada di tahta yang maha tinggi di syurga bang. Bukan kat patung. Kami sebagai pengikut Tuhan Yesus, kami tak minta kat patung. Kami minta kat Tuhan yang ada di syurga bang. Okey, kami minta kat Tuhan yang ada di syurga, yang kita sebagai manusia tidak boleh lihat. Okey. Hanya para rasul yang pernah hidup sama dengan Tuhan, dan orang yang pernah hidup sama dengan Tuhan Yesus sahaja yang boleh lihat dan ada kesempatan lihat. Sebab tu ada firman Tuhan, bersyukurlah bagi siapa yang dapat melihat. Dan tidak dapat melihat tapi dapat merasainya. Saya pun tak berapa ingat sangat sebab sekarang saya berada di dalam, saya tengah baca Old Testament. Saya mohon ampun dan maaf. Okey. Lepas tu saya pun mula mengalami banyak benda keajaiban semenjak itu. Sampaikan saya nekat, pada bulan 6 saya order Bible pertama saya. Saya order Bible pertama saya dalam bahasa Inggeris. Saya order Bible pertama saya dalam bahasa Inggeris sampai lebih kurang tengah bulan 6 macam tu. Sejak tu saya baca firman Tuhan. Ya Tuhan, firman Tuhan Yesus memang cukup indah bang. Memang cukup indah. Tapi nak baca firman Tuhan ni, kita perlu ada roh kebenaran bang, iaitu Roh Kudus. Sebab Roh Kudus yang akan membimbing kita dan mengajar kita untuk memahami firman Tuhan. Okey, yang tu je yang saya buat. Dan saya juga berdoa dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus tunjukkan mujizat keajaiban yang cukup luar biasa. Cukup luar biasa. Saya bukan mengalami mujizat Tuhan sekali dua, banyak kali bang. Boleh dikatakan semenjak saya membaca kitab suci Injil, setiap bulan saya melihat mujizat dalam nama Tuhan Yesus. Last kali saya melihat mujizat dalam nama Tuhan Yesus ini mujizat yang nyata dan paling besar dalam hidup saya juga, iaitu pada 24 Disember tahun lepas, pada malam Natal. Saya pergi misa malam Natal bang. Saya pergi misa malam Natal. Masa tu hujan, saya naik kereta. Kini saya dah tak berjalan dah. Saya naik kereta, sampai tu saya duduk dalam gereja, tengok di luar hujan. Saya tengok di luar hujan, saya kata, ya Tuhan, hujan dah. Lepas tu saya masih dengar misa Natal. Lepas tu ada bisikan di dalam hati, dia berkata macam ni, malam ni tidak seronok lah, hujan, tak boleh tangkap gambar depan gereja, malam Natal tak seronok. Dia cakap macam tu. Lepas tu saya cakap kat Tuhan, Tuhan, nak buat apa ni Tuhan? Betul juga, malam ni tak seronok. Malam Natal pertama saya yang tak seronok, tak boleh buat apa. Lepas tu Tuhan cakap kat saya, bisikan tu cakap kat saya, kau bangun sekarang dan pergi berdoa depan patung Tuhan Yesus kat luar. Saya pun bangun dengan hujan rintik kat luar. Saya reda hujan, saya tak kira dah, sebab saya tahu bisikan tu datang daripada Roh Kudus. Saya takut. Saya pun saya melutut, saya memohon kat Tuhan yang maha kuasa di syurga sana, di tahta yang maha tinggi. Saya doa, saya melayu kat Tuhan, Tuhan, ini malam Natal pertama saya. Tolonglah hentikan hujan ni.
tolonglah hentikan hujan ni Bapa, tolonglah. Bagilah saya dapat lihat ramai orang yang tersenyum, boleh tangkap gambar kat luar ni. Saya cerita kat Tuhan, saya cerita apa yang ada dalam hati saya waktu tu, saya cerita bang. Saya cerita. Lepas saya cerita, habis tu saya kata, dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang perkasa, kudus dan penuh cinta dan kasih sayang serta mujizat, saya berdoa. Amin. Saya pun jalan masuk. Badan saya basah sikit je sebab masa tu hujan rintik. Saya pun duduk malam Nisa tu. Setengah jam sebelum malam Nisa habis, hujan berhenti bang. Betul bang, hujan berhenti. Habis je malam Nisa, Nisa malam Natal tu, saya tengok semua pakai keluar kita kat gambar tepi kereta, keluar. Walaupun saya seorang Seri, sebab saya orang Melayu Muslim, mereka takut berbicara dengan saya. Sebabkan saya, ialah saya, mereka takut di Malaysia kan, saya mohon ampun dan maaf lah, takut ditindas. So mereka tak dekat dengan saya. Saya pun berjalan seorang-seorang pergi kat depan patung Tuhan Yesus balik. Saya berdoa kat Tuhan yang Maha Kuasa di tata yang Maha Tinggi di syurga saya nak. Sambil dalam masa yang sama, saya puji-puji Tuhan Yesus semua. Saya berdoa sambil menangis kat air mata. Dan selepas saya kata dalam nama Tuhan Yesus, saya kata amin. Saya bangkit dengan rasa damai, sejahtera, penuh kebaikan dan penuh kekudusan lah. Saya rasa waktu tu saya tengok semua orang tersenyum, gembira, dapat tangkap gambar tepi kereta, dapat tangkap gambar dekat patung Bonda Maria, lepas tu dapat tangkap gambar kat pokok-pokok bunga. Saya rasa wow, seronok sangat. Walaupun saya kesorangan, walaupun saya tak ada siapa-siapa yang main sembang dengan saya, tapi wow, Tuhan ada dengan kita bang. Tuhan ada dengan kita. Tuhan wujud bang. Tuhan duduk dengan saya. Tuhan dengar doa saya bang. Tuhan terhentikan hujan semata-mata untuk tengok anak-anak dia bahagia bang. Sumpah saya cakap, untuk tengok anak dia bahagia bang. Saya jujur saya cakap, itulah malam Natal paling indah dalam hidup saya. Malam Natal paling indah dalam hidup saya bang. Jujur saya cakap. So kalau betul abang nak cari kebenaran, carilah kebenaran bang. Cari kebenaran dan ketenangan. Okey, abang cari kebenaran bang. Saya cakap jujur, hidup kita ni, kita cari kebenaran, bukan pembenaran bang. Saya mohon ampun dan maaf sekali lagi kalau saya terkasar bahasa, kalau saya memaksa abang untuk cari kebenaran ke apa. Saya mohon ampun dan maaf ya abang, account good. Saya mohon ampun dan maaf pada kalian semua yang ada di dalam sini, tak kira agama apa, tak kira bangsa apa. Tuhan tu baik sangat-sangat. Tuhan Yesus sangat baik. Dia cinta kita semua. So, saya mengatakan haleluya, haleluya, haleluya. Amin. Iya. Bang Gut, silakan Bang Gut. Open mic-nya Bang. Intinya berarti tergantung pada diri kita sendiri ya Bang Syahrir ya. Berarti Bang Syahrir sudah bisa menerima kehadiran dan keagungan Ya betul bang. Tuhan ya. Intinya itu ya Bang ya. Jadi kalau belum bisa menerima, berarti kita tidak bakal bisa merasakan indahnya dan kebesarannya serta rasa kasih dari Tuhan itu ya Bang ya. Ya betul. Oke, saya setuju, mantap Bang. Terima kasih Bang Nabil, silakan dilanjut. Siap Bang, terima kasih ya.